Esok kita sutas. Bengkel salam. Beladen. Bukan Beladen, bengkel salam. You know, encik kata ya. Filem kita wajah kita. Eh, betul ke wajah lu dulu? Tak payah saya buat wajah kita filem kita. Apa cerita ni pula? Apa tak dapat banyak? Kadas! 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 Tak payah, tak payah. Tak apa, tak perlu pegang-pegang cerita tu. Cantik. Cantik? Seksi. Syukurai. Kecemi. Allah nak sebut bismillah aku susah. Ah! Jemat! Macam soundtrack. Sound effect? Sama lah tu. Janji filem. Okey. Kita syutan. Salah ni sekarang. Ni nak telur ayam kampung grade AAA. Mak ayam yang bertelur pada hari Khamis malam Jumaat. Nak pakai yang ini ke? Masas tu. Jok, function lu apa? Gangster ke? Tak gangster dia. Eh, ais pun mana? Alamak, awak lupa dia. Awak lupa. What? Okey, cerita lah ni. Rumit. Eh, jom ikut kita orang kena sejawat. Tidik. Boleh? Boleh ya, dok. Eh, dia punya suara macam gua lah, babe. Kasih piwit satu kali. Piwit!